Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Zulkifli bin Muhammad daripada SMK Agama Keringau, Guru Cemerlang Matematik Negeri 48, ingin membentangkan tajuk pedagogi sukar saya, iaitu penentuan bentuk keratan rentas bagi prisma. Antara kesukaran yang saya hadapi semasa mengajar topik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Zulkifli Muhammad, Guru Cemerlang Matematik daripada SMK Agama Keningau, ingin membentangkan tajuk pedagogi sukar saya, iaitu penentuan bentuk keratan rentas bagi prisma. Antara kesukaran yang dihadapi dalam mengajar topik isi padu ialah pelajar tidak dapat menentukan bentuk keratan rentas bagi prisma. Ini menyebabkan pelajar tidak akan dapat menentukan luas keratan rentas bagi prisma tersebut. Seterusnya, gagal untuk menentukan isi padu bagi sesebuah prisma. Okey, bagi mengatasi masalah ini, saya memperkenalkan pembelajaran berasaskan pengalaman secara backward, iaitu melalui aktiviti hands-on di mana pelajar akan menggunakan bahan konkrit untuk membantu mereka memahami konsep bagi keratan rentas bagi prisma. Dalam aktiviti ini, saya menggunakan cardboard, gam dan juga cutter ataupun gunting. Okey, pada langkah pertama, iaitu langkah concrete experience, pelajar akan membentuk bentuk dua dimensi menggunakan kotak dan menentukan luas bagi bentuk tersebut. Bentuk dimensi yang dipilih bergantung kepada murid itu sendiri, yang mana mereka mampu untuk mengira luas bagi bentuk yang dibina. Seterusnya, pelajar akan memperbanyakkan bentuk yang dibina dan menggabungkan bentuk yang dibina menggunakan gam yang telah disediakan. Okey. Setelah itu, pelajar akan menentukan panjang ataupun tebal bentuk yang terhasil, bentuk tiga dimensi yang terhasil, di mana pada masa ini pelajar akan menentukan isi padu bagi prisma yang telah dibentuk melalui gabungan bentuk dua dimensi tadi. Okey, so isi padu bagi prisma yang terbentuk adalah berdasarkan luas bentuk dua dimensi yang telah dihasilkan oleh murid dan ketebalan bentuk tiga dimensi yang terhasil setelah setiap bentuk dua dimensi itu digabungkan. Okey, pada seterusnya, pada langkah kedua, pelajar akan melakukan reflective observation, iaitu membuat kesimpulan di mana bentuk dua dimensi yang dihasilkan merupakan keratan rentas bagi prisma kita. So, at the end of the day, pelajar akan dapat menentukan isi padu prisma berdasarkan luas keratan rentas yang didarabkan dengan panjang ataupun tebal prisma yang terhasil. Pada langkah ketiga, guru boleh menggunakan abstract concept dualization, iaitu dan untuk memahami konsep. Pada fasa ini, pelajar akan membina prisma menggunakan bentuk keratan rentas yang lain seperti segi empat, bulatan atau trapezium. Pastikan bentuk-bentuk yang dibina boleh mampu dikira, pelajar mampu mengira luas bagi setiap bentuk yang dibina. Okey, pada langkah keempat, untuk active experimentation, aplikasi pelajar, guru ataupun murid dapat mengembangkan bentuk keratan rentas prisma yang lebih kompleks
di mana menggabungkan pelbagai bentuk. Dalam fasa ini, pelajar boleh menggabungkan pelbagai bentuk dua dimensi seperti segitiga, bulatan, segi empat untuk membentuk satu keratan rentas sebagai prisma dan menggabungkannya untuk membentuk satu prisma. Kian saja daripada saya. Saya berharap perkongsian yang telah saya lakukan akan memberi manfaat kepada murid dan guru di seluruh Malaysia. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.